dan fokus di tempat sujud. Bila dia sebut Allahu Akbar, kedua tangannya, cara dia angkat tangan ialah hasman kibaihi ila furu'i uzunaihi. Artinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila angkat takbir, tangan dia memang dia tak genggam, dia ratakan ataupun dia kembangkan jari-jarinya, kemudian dia angkat jarinya, tangan ini, kedua tangan ini tidak lebih daripada telinga dan tidak terlalu bawah, tetapi di antara hazman kibaihi ila furu'i uzunai, artinya di antara dua bahu ini dengan penghujung telinga. Selepas itu Nabi akan sebut Allahu Akbar. Apa arti Allahu Akbar di sini? Barulah dia mulakan takbiratul ihramnya. Kenapa disebut takbiratul ihram? Takbiratul ihram artinya selepas takbir ini apa yang dihalalkan diharamkan. Itu arti takbiratul ihram. Contohnya sebelum takbir kita masih boleh bercakap-cakap, kita boleh pandang atas, tengok kanan, tengok kiri. Tetapi bila ada takbir, semua yang dibenarkan sekarang adalah haram kerana kita sedang di dalam solat. Nah, selepas kita takbir, kita akan lihat anak kita letak tangan kanannya atas tangan kirinya. Kenapa dia letak tangan kanan atas kiri? Kerana begitulah yang dilakukan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ya, katanya bahawa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yada' yumna ala zahri kaffaihi yusra wa ruzghi was-sa'id. Bahawa Nabi meletakkan lengan tangan kanan pada punggung telapak kirinya, pelang ataupun pelegelangan dan lengan kirinya. Tetapi beliau terkadang-kadang menggenggamkan jari tangan kanannya pada lengan kiri. Ya, pada umumnya dia ratakan, meletakkan kedua tangan atas dada. Kita ulang balik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila dia mengangkat tangannya, dia angkat kedua tangannya hajman kibai ila furu'i uzunain, ya, antara kedua bau itu dengan dua telinga. Lalu Nabi Muhammad SAW akan letak tangan kanan atas tangan kiri, kemudian kedua tangan itu yada'uhuma ala sadri, yada'uhuma ala sadri. Nabi Muhammad letak kedua tangan ini atas dadanya. Ini adalah hadis yang sudah jelas sahihnya, yang mana kalau kita cek dalam kitab-kitab hadis tidak dipertikaikan oleh mana-mana ahli hadis, khasnya oleh Abu Daud, Ibnu Khuzaimah, Ahmad, dan oleh Abu Syekh dan Tirmizi menghasankan hadis ini dan mengatakan hadis ini telah disahkan oleh Imam Bukhari sendiri. Artinya cara kita letak tangan selepas takbiratul ihram ialah kanan atas kiri atas dada. Selepas itu Nabi Muhammad SAW akan membaca doa iftitah. Memang doa iftitah yang diajar oleh Nabi bukan satu cara, ada 12 cara yang boleh dibaca oleh kita semua. Tetapi di antara 12 ini yang popular di antara kita ialah Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim.
min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahirrahmanirrahim. Itu boleh juga dibaca kerana ada dalil-dalil yang sahih mengatakan itu juga di antara doa kita yang dibaca oleh Nabi. Hanya peringatan kami kalau kita pilih Allahu Akbar kabira, janganlah kita sambung dengan wajah tu, kerana itu tidak ada contoh dari Nabi dan tidak pernah dilakukan oleh mana-mana imam. Hatta Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad Al-Hambali tak pernah cantumkan Allahu Akbar kabira dengan wajah tu. Kalau kita nak baca wajah tu, terus dengan wajah tu. Kalau kita nak baca Allahu Akbar, berhenti sampai di wasilah. Dan selepas kita baca doa iftitah, kita diperintah oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membaca ta'awudzu. Ta'awudzu yang dibaca oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam solat ialah yang seperti mana telah dibaca oleh anak kita tadi, yaitu A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ataupun kita boleh baca a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Yang mana maksudnya aku berlindung kepada Allah dari syaitan yang terkutuk, dari semburannya yang menyebabkan gila kita, dari kesombongannya dan dari hembusannya yang menyebabkan kerosakan akhlak kita. Itu cara Nabi membaca ta'awudzu sebelum dibaca Al-Quran. Para saudara yang kami hormati, bacaan doa iftitah dan ta'awudzu walaupun dibaca oleh anak kita tadi dengan suara yang keras, dengan tujuan mengajar sahaja, yang dilakukan oleh Nabi, hendaklah kedua-dua ini dibaca dengan perlahan, bukan dengan kuat. Tetapi anak kita baca tadi supaya kita dapat mengetahui apakah bacaannya. Selepas itu kita akan baca Bismillahirrahmanirrahim. Sewaktu kita baca Bismillahirrahmanirrahim, memang Nabi pernah baca Bismillahirrahmanirrahim dengan kuat dan dengan perlahan. Tetapi hadis-hadis yang lebih sarih, lebih sahih, ialah Nabi baca kuat sewaktu dia di Mekah. Selepas hijrah Nabi ke Madinah, dia tak pernah baca Bismillah kuat sehingga dia wafat. Dan para sahabat radhiyallahu anhum, yaitu 4 khulafa'i rasyidin, Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali, semua bila dia salat mereka tidak menjaharkan Bismillah. Bahkan mereka akan sirkan bacaan Bismillah. Artinya, kalau siapa yang pernah salat di belakang Nabi Muhammad SAW waktu di Madinah dan di belakang Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali, maka mereka tidak akan dengar bahawa imam akan baca Bismillah dengan jahar. Kalimah yang mereka mula-mula dengar ialah kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin ila akhirihah. Begitu